Hello guys, it's me, Liamely. Jangan lupa subscribe. And today we are going to the bandar. Apatah bandar apatah, tapi besar lah macam seluruh apatah nama bandar festival macam tu lah. So nanti I can, okay, I cadangkan masih nak buat vlog hari ni. Tapi kita dah lagi tengok. Sama-sama tu, this is my first time eating soba. Because this is so hard to find, right? Sedap ke? Ramai sangat orang. Sikit-sikit je. Entahlah. Dia hari less. So this is the best that I can record for you guys, because I malu nak buat keluar phone. Nak record semua. Malu. Gila. Yang banyak kita orang shopping. Sekarang macam baru je keluar daripada bandar. Takde lah macam baru sangat. Tadi dah keluar dalam pukul 2 macam tu pergi makan. So, I rasa macam nak pitam. Besar macam tak buat lah. Sebab I cakap dekat I punya boyfriend, kita lagi lah. Kita pergi lagi. Sebab I daripada pagi lagi tak makan. Lepas tu, I cakap ke dia, kejap lagi tiga lagi eh. Lepas cakap, tak nak. Tak ada mood dah nak pergi. So, I pun cakap, yeah, kita tak ada mood. Lepas tu, I pun ajak lah dia wujud lagi, lagi sekali. Pergi lagi sekali. Lepas tu, hasil dia, tengok ni. Banyak sangat-sangat. Beli berapa pasang tu baju adalah dalam banyak lah. Nanti I akan buat haul. Kerap tengok ke? Saya tak haul. Di seluar banyak baju, banyak. Nanti I akan buat haul. Bandar festival. Bukanlah bandar festival sebenarnya. Dia macam vintage festival. Macam tu lah festival. Vintage festival. Macam tu lah. So hari ni hari Ahad. Hari ni 3 bulan kan? So hari ni last. So dia macam buat sale lah, macam bermurah je. Satu helai RM10, tiga helai RM20. Tapi certain je lah, tak macam semuanya. So ada banyak. Ni kedai yang sama tau. Ada satu kedai tu I pergi. Dia kedai perempuan lah. Bukan macam kedai perempuan, macam kedai perempuan dengan baju laki, baju perempuan dengan baju laki. Lepas tu kan, korang kan? You tahu, korang tahu? I masuk kat tiga kali sampai saya jadi macam sungai-sungai. Yelah, dia tiga kali tapi baju dia memang cantik. Baju dia memang cantik. Ni baju dia vintage. Ni baju dia pun sendiri. Baju dia banyak lah. Lepas tu sweatshirt lagi beli dekat dia. Banyak lah, memang banyak beli dekat dia. Tiga kali. Korang bayang lah banyak mana saya beli. Banyak mana saya beli tu dekat dia tu. Banyak kan? So macam mereka saya tengah mandi. Lepas sebenarnya cakap selesa. Dia lah daripada pukul 12. Kita orang keluar dari pukul 11 something macam tu. Lepas tu Pergi sini terus. Pergi kat bandar ni terus. Lepas tu dalam kedua tu I macam nak pitam. I cakap dekat boyfriend, I tolong nak pitam lah. I cakap sebab I memang tak makan apa-apa, tak minum apa-apa. Bukanlah tak minum apa-apa, cuma tadi semasa kita nak pergi tu kan, belilah macam ABJ, air batu campur cendol yang jagung tu. Air jagung tu dengan air mineral, dengan mochi papaya tu. Lepas tu tu je. Lepas tu terus masuk bandar sebab dah ketar kepala nak masuk bandar. Lepas tu pitam. I rasa macam pitam ni. I rasa macam sebab I rasa macam sakit gila. I rasa hitam dah
something tu. Lepas makan-makan-makan tu datang balik sini. Datang balik sini sekarang pukul nak dekat pukul 6. Baru keluar daripada Vintage Festival ni. Kau tengok lah, lama. I rasa seller dekat sini tu kenal dengan kita orang lah.